Oke, kita mulakan surah Al-Furqan ayat 21 ya. Wa qala alladziina A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala, dan telah berkata ia, alladzina, oleh orang-orang yang la yarjuna, tidak mereka mengharap, liqa'ana, akan pertemuan kami, laula, kenapa tidak, unzila, telah diturunkan ia, alaina, atas kami, al-malaikatu, akan malaikat-malaikat, atau naro, kami lihat, Rabbana, Tuhan kami, lakot, demi sesungguhnya, istaghbaru, telah sombong mereka, atau bracket, telah memandang besar mereka, fi anfusihim, pada diri-diri mereka, wa atau, dan telah melampaui batas mereka, utuan, satu pelampauan, kabiro, yang amat besar. Satu ayat lagi, ayat 22. Yauma, pada hari, yarauna, mereka lihat, al-malaikata, akan malaikat-malaikat, la busyra, tidak ada kabar gembira, yauma idzin, pada hari itu, lil mujrimina, bagi orang-orang yang berdosa, wa yaqulun, dan mereka berkata, hijron, satu halangan, mahjuro, yang dihalangi,
Baik, semak semula. Ayat 21 surah Al-Furqan. Dan telah berkata ia oleh orang-orang yang tidak mereka mengharap pertemuan kami. Kenapa tidak? Telah diturunkan ia ke atas kami akan malaikat-malaikat, atau kami lihat akan Tuhan kami. Demi sungguhnya telah memandang besar mereka pada diri-diri mereka dan telah melampaui batas mereka, satu pelampauan yang amat besar. Baik, ayat ini dia memberitahu bahawa orang-orang yang tidak takut dengan hari kebangkitan dan mereka tidak yakin adanya hari kebangkitan. Jadi orang ini dia tidak mengharap pertemuan Allah. Artinya bagi mereka dah mati, tidak ada lagi istilah dibangkitkan semula pada hari kiamat atau pada hari kebangkitan. Bagi mereka tak ada. Ataupun yang ada percaya adanya hari kebangkitan, tapi dia tidak mengharapkan untuk bertemu Tuhan dalam hatinya. Sebab itu mereka tidak mau beramal. Mereka hanya menjadikan agama itu sebagai agama warisan. Kerana orang tuanya beragama Islam, dia pun sebagai pewaris yang tidak mengamalkan agama itu. Jadi orang-orang yang tidak mengharapkan bertemu Tuhan, bertemu Allah, dia kata apa? Laula unzila alainal malaikah? Kenapa tidak telah diturunkan ke atas kami akan malaikat? Kenapa malaikat saja tak jadi rasul kami? Kenapa Muhammad jadi rasul? Muhammad kan manusia yang makan minum, yang jalan ke pasar-pasar. Patutnya kalau Tuhan nak turunkan rasul, mestilah malaikat, kata mereka, terutama orang-orang musyrikin Mekah masa itu. Ataupun dikata apa? Au nara rabbana, atau kami lihat Tuhan kami. Kenapa kami tak boleh lihat Tuhan kami? Kalau ia Tuhan, kalau benar Muhammad, kenapa kita tak boleh tengok Tuhan kami? Jadi kita punya kepercayaan, kita percaya adanya Allah, tapi kita tidak dapat melihat Allah. Nabi sendiri pun tidak dapat melihat Allah. Nabi Musa nak melihat Allah, pada masa itu hanya Tuhan turunkan satu cahaya sekecil semut pada gunung yang berada di sebelahan dia. Kata Allah, seandainya kau lihat gunung ini tetap pada tempatnya, kau akan melihat aku. Ternyata bila satu cahaya memancarkan ke gunung tadi, berderai gunung tadi. Ini gunung pun tak tahan nak melihat Allah Ta'ala. Pengsan Nabi Musa. Jadi nak menunjukkan bahawa kita kena percaya apa yang dikatakan oleh Nabi SAW. Kamu akan melihat Allah di syurga nanti, sebagaimana kamu melihat bulan purnama tanpa lindungan awan. Jadi di syurga besok, ahli syurga, bukan hari-hari, ada satu masa yang mana ahli syurga akan diperlihatkan, akan dapat melihat Allah. Macam mana kita boleh melihat bulan tanpa lindungan awan, macam itulah ahli syurga akan melihat Allah Ta'ala. Itulah yang sangat-sangat diharapkan oleh ahli syurga. Baik, apa sambungan ayat ini? Laqad istakbaru, demi sungguhnya telah merasa besar, telah memandang besar mereka. Istakbaru, tengok ayat, kadang makna sesuai dengan sombong. Di sini sesuai dengan makna besar, memandang besar. Dia merasa dirinya besar, dirinya hebat, macam itulah. Jadi kat sini sesuai dengan
makna itu. Tapi ayat-ayat lain kan sesuai kadang dengan telah sombong mereka. Ya. Di sini sesuai dengan makna telah memandang besar mereka pada diri-diri mereka. Dia merasa dirinya hebat, dirinya dah, ya, dirikan takabur. Atau dan telah melampaui batas mereka. Tuhan, satu pelampauan kabira yang amat besar. Ya, jadi kata-kata itu adalah kata-kata yang sudah melampau. Sampai nak melihat Allah baru nak beriman. Kalau turun malaikat jadi rasul mereka, baru mereka nak beriman. Mereka nak percaya. Ini semuanya adalah ucapan di lidah saja. Sebenarnya di hati tak. Mereka menolak langsung. Kalau malaikat jadi rasul mereka pun, belum tentu mereka beriman. Sebab rasul kalau nak jadi, malaikat kalau nak jadi rasul manusia, malaikat akan berupa sebagai manusia. Sebagaimana dikatakan dalam Quran, malaikat akan menyerupai sebagai manusia. Bila dah menyerupai manusia, maka orang-orang kafir kata, ini bukan malaikat, ini manusia. Ya? Mereka tidak dapat nak melihat malaikat sebenarnya. Jadi malaikat itu akan menyerupai manusia. Kalau dah menyerupai manusia, mereka akan mengatakan, ini bukan malaikat, ini manusia. Macam tu. Inilah sikap mereka. Baik, ayat 22 saya mak dulu ya. Yauma, pada hari Yarona, mereka melihat al-malaikata akan malaikat-malaikat. Pada hari ini, besok pada hari kiamat. Yang mana mereka akan melihat malaikat. Malaikat siapa? Malaikat yang jaga neraka. Ya, la busyra. Ya, tidak ada kabar gembira. Mana malaikat ini mukanya tak pernah senyum. Muka yang paling bengis. Ya, langsung tak memberikan kabar gembira. Yauma izin, pada hari itu lil mujrimin, bagi orang-orang yang berdosa. Bagi orang berdosa, ya, malaikat tidak ada muka senyum langsung. Malaikat bermuka bengis. Itu dikatakan langsung tidak ada kabar gembira buat mereka. Bagi yang berdosa. Wa yaqulun, dan mereka berkata, hijron mahjura. Ya. Satu halangan yang dihalangi. Mana habislah. Ya, maknanya tidak akan, ya, mereka mana tidak dapat nak kembali ke dunia. Ya. Jadi nak balik ke dunia ini sudah satu halangan. Halangan yang dihalangi tak ada lagi. Jadi pada masa itu mereka insaf. Tapi tak guna insafnya. Menyesalnya pun tak berguna. Ya, sebab nak menyesal di dunia. Jadi di akhirat tidak ada artinya penyesalan itu. Itulah kisahnya. Baik, dalam ayat yang ke-22 ni, kita jumpa perkataan di sini, ya, menunjukkan isim yang jamak muzakkar ke atau jamak muannas atau jamak taksir. Ya. Contoh ya, al-malaikah. Al-malaikah ni adalah jamak taksir. Kalau satu malaikat disebut malak, malakun. Mim lam kaf malak. Ya. Disebutlah malak. Kalau jamak malaikat, malaikah. Ya, malaikah. Ini namanya jamak taksir. Ya. Kemudian lil mujrimin, bagi orang-orang yang berdosa, ini namanya jamak muzakkar salim. Jamak muzakkar salim ni nak kenal ada yanun di akhir. Dan ya, dia juga boleh bertukar dengan waw nun, mujrimuna. Mujrimuna. Jadi jamak muzakkar salim dia mempunyai dua tanda. Satu waw nun, satu yanun. Macam ni yanun ni sebab ada li, ada huruf jar. Lil mujrimina. Kalau tak ada huruf jar, dia balik asal mujrimuna. Muna, ya.
Ini namanya jamak muzakkar salim. Ingat ya, jamak muzakkar salim tandanya wawun atau yanun di akhir. Ya. Bagi orang-orang yang berdosa. Itu. Wa yaqulun, dan mereka berkata, ini fi'il mudhari. Fi'il mudhari ini kita boleh jadikan dia fi'il amar. Ya, macam mana? Ya, nak buat fi'il amar daripada yaqulun, matikan huruf yang akhir. Bukan wawun ya, wawun tu sebagai tanda jamak, huruf asal akhir dia. Kalau nak cakap boleh buka mic ya. Boleh buka mic. Jadi macam mana? Matikan apa di sini? Matikan lam. Lam. Jadi bunyi apa? Bunyi qaf, waw, lam, bunyi kul. Kul. Kemudian ya mudhari tak bunyi kul saja. Jadi itulah fi'il amar. Tapi ejaannya waw tak ada ya. Sebab waw tu huruf mu'tal. Huruf mu'tal tu buang. Jadi qaf lam saja. Huruf mu'tal. Ya, qaf lam. Jadi bunyinya kul saja. Fi'il nahinya la takul. La takul. Fi'il madi qala. Fi'il madi qala. Madi qaf alif lam qala, telah berkata ia. Mudhari'nya yaqulu. Amarnya kul. Nahi bukan la takul, la takul. Tak ada waw. La takul. Tak ada hamzah. La takul. Lam alif ta qaf lam. La takul. Ya. La takul. Baik, sekarang kita tengok pada ayat yang ke-23 ya. 23 boleh catat makna ya. 21 dah. Oh, dia punya tata bahasa dia. Boleh juga ya. Yarjuna contoh ayat 21 ya. Okey. Yarjuna. Yarjuna tu mereka mengharap. Jadi madinya ya roja rojim alif. Rojim alif roja. Madi mudhari'nya yarju. Yarju. Ya. Yarju ni ada waw. Ya. Ada waw yarju. Kemudian ya fi'il amarnya dia matikan ra tu. Ra tu mati tak tambah alif. Jadi bunyikan urju. Urju. Tak urju. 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 Jim saja. Urju. Nahi la tarju. La tarju. Ya. Roja yarju lagi urju la tarju. La tarju. Kemudian satu lagi naro. Naro ya itu fi'il mudhari. Fi'il mudhari. Naroni mudhari kami. Kan nun tu kami. Kalau nak buat fi'il amar macam mana? Tak, fi'il amar. Bukan fi'il madi, fi'il amar. Fi'il amar buang apa?
Ah, ah. Buang nun, buang ya. Buang nun, buang ya, tinggal apa? Ro tu lah fil amar. Ah, ah. Ro saja ro. Ah, ah. Buang buang nun, buang alif maksura depan tu. Itu bukan ya tu, alif maksura tu. Buang. Kan huruf mu'tal kena buang kalau fil amar. Ah, jadi tinggallah ro. Kalau nahi, kalau nahi la taro. La taro. Fi'il madinya ro'a. Ro'a. Ro'a mudhari yaro. Ro'a yaro. Ini mudhari lah ni. Yaro ni. Yaro. Amarnya ro. Nahi la taro. La taro. Yang ayat 22, yarona tu itu jamak ya. Yarona tu jamak mudhari. Mereka lihat. Tadi kan naro saja. Ini yarauna. Ini jamak. Ini jamak. Jamak. Mereka lihat. Baik ya, sekarang ayat 23. Ayat 23 kita letak makna. Wa qadimna, dan telah kami menghadap. Dan telah kami menghadap. Ila, kepada. Ma, apa yang. Amilu, telah mengerjakan mereka. Telah mengerjakan mereka. Min amalin, daripada amal. Faja'alnahu, maka telah kami jadikan akannya. Maka telah kami jadikan akannya habaan, debu. Mansura, yang berterbangan. Semak. Wa qadimna, dan telah kami menghadap. Ila ma'amilu, kepada apa yang telah mereka kerjakan. Min amalin, daripada amal. Faja'alnahu, maka telah kami jadikan akannya habaan mansura, debu yang berterbangan. Maksudnya, Allah akan hadapi apa yang mereka kerjakan. Itu amal-amalan yang mereka sudah kerjakan. Oleh kerana amalan-amalan itu, amalan-amalan yang bertentangan dengan apa yang diperintahkan oleh Rasul, yang diperintahkan oleh Allah, maka amalan itu faja'alnahu haba'an mansura, maka telah kami jadikan akannya debu yang berterbangan. Mana sia-sialah apa yang diamalkan tadi. Sebab amalan itu bertentangan dengan apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya.
Ya, sebab itu berhati-hati. Ya, kita kadang suka beramal. Bila dengar itu, dengar ini, suka kita beramal. Tetapi kena ingat, kita tidak terfikir, adakah Rasul mengamalkan demikian? Adakah ini sunnah Rasul atau hadis Rasul? Kita suka beramal, maka banyaklah kita beramal. Tapi kita tak terfikir, adakah ini Rasul amalkan atau tidak? Ada tak hadis daripada Rasul, amalan-amalan sebegini? Tidaklah ada langsung pertanyaan itu. Rupanya penat lelah, kita beramal, semuanya jadi habaan mansura, jadi debu yang berterbangan. Seumpama debu yang berterbangan. Dalam satu hadis Nabi mengatakan, man amila amalan, barang siapa beramal satu amalan, ma laisa bihi, bukan ia daripadaku, fahuwa raddun, maka ia tertolak. Itu mana man amila amalan laisa, mana barang siapa beramal satu amalan yang bukan kami perintahkan, kata Nabi, fahuwa raddun, maka dia tertolak. Hadis sahih. Jadi nak menunjukkan bahawa kadang banyak amalan-amalan orang mengajarkan kepada kita, tapi tak terfikir oleh kita, amalan itu adakah amalan Rasul atau ada hadis Rasul, tak terfikir. Itu berhati-hatilah, sebab penat beramal siang malam sampai berbuih mulut kadang melafazkan, tapi tidak ada pahala di sisi Allah Ta'ala. Macam contoh satu, kalau kita nak mimpi melihat Rasulullah, maka bersalawatlah 30,000 kali. Selawat 30,000 kali, nanti kita mimpi Rasulullah. Hadis mana yang suruh mengatakan sampai bersalawat sampai 30,000 kali? Ada setengahnya kadang suruh 100,000 kali. Hadis mana? Siapa yang mengajarkan hal demikian? Kadang orang nak juga, diamalkan juga sampai berbuih mulut, kononnya boleh dapat mimpi Rasulullah. Kita kenal ke Rasulullah? Kalau seandainya syaitan itu menyamar dirinya Rasulullah pun, kita kenal ke? Tak kenal. Jadi kita sendiri tak kenal wajah Rasulullah. Yang kita nak bermimpi, yang Rasul tidak perintahkan kita suruh nak jumpa dalam mimpi, tak ada. Tapi Rasul suruh ikut apa yang dia sunnahkan, dia perintahkan. Itu yang kita nak ikut. Ajaran Rasul kita ikut, bukan nak mimpi jumpa Rasul yang nak dikejar. Itu kadang silap. Baik, kita jumpa perkataan. Kalau qadimna macam ni, fi'il madi tu jadi qadimah, bukan qadama, qadimah. Itu fi'il madinya. Mudhari'nya yakdumu. Qadimah yakdumu. Janganlah ada alif, 3 huruf je. Qaf dal mim. Kita buang nun tu, kan tinggal mim. Mim tu barikan atas je, jangan tambah apa-apa. Qadimah. Qadimah, itu madinya. Na tu nak menunjukkan domir, tambahan domir. Na, tum, kadang qadim tum, kadang qadimna. Itu kalau asal qadimah. Asalnya qadimah. Macam tu. Macam depannya, amilu. Apa asal dia? Depan tu amilu tu. Tak salah.
Ya, amilah. Jadi mim tu jangan ditukar, baris tengah tu asal. Jangan tukar. Jadi yang lu tu bariskan atas sebab dia di asal madi semuanya kena baris atas dulu. Amilah. Baru jadi amilu kerana jamak ya. Amilu. Jadi bukan amalah. Kalau amalah salah ya. Amilah. Amilah mudhari'nya ya malu. Ya malu. Amilah ya malu. Tengok. Amalin. Ini isim ke fi'il? Isim sebab ada tanwin. Amalin. Itu masdar amalan. Amalan. Ya, masdar daripada amila. Madinya amila tadi. Ya. Jadi kalau amalin, amalan, amalun, tanwin ni dia berubah-ubah ya. Kadang lan, kadang lun, kadang lin. Itu tetap isim. Ya. Kadang orang ingat amalin ni fi'il madi. Ya. Bukan. Ini bukan fi'il madi. Ini masdar. Ya. Masdar ya. Amalin. Ja'alnahu depannya. Apa asal dia? Ja'ala, jim, ain baris atas, lam tu baris mati bariskan atas. Ja'ala 3 huruf. Jadi baris tengah tu jangan tukar jadi ja'ila ke, jangan tukar, itu asal. Ja'ala. Telah menjadikan ia. Macam tu, ya. Siapa tahu mudhari'nya? Apa jazara? Apa? Yaj'alu. Yaj'alu. Ya dah biasa jumpa kan? Dah biasa jumpa. Ja'ala yaj'alu. Amarnya ij'al. Nahinya apa nahi? La taj'al. La taj'al. Cuba ulang. Ja'ala yaj'alu ij'al la taj'al. La taj'al. Ya. Baik, sekarang ayat 24 ya. Ayat 24. Ashabul jannah. Penghuni-penghuni syurga. Penghuni-penghuni syurga. Yauma idzin, pada hari itu. Khair, lebih baik. Mustaqarra, tempat ketetapan. Wa ahsanu, dan sebaik-baik. Makilah, tempat istirahat. Semak semula. Ashabul jannah, penghuni-penghuni syurga. Yauma izin, pada hari itu. Khairun mustaqarra, ya, lebih baik. Lebih baik tempat ketetapannya. Wa ahsanu makilah, dan sebaik-baik tempat istirahat. Itu janji Allah. Kepada siapa? Ashabul jannah. Kepada penghuni-penghuni syurga. Ya. Di sini tidak ada perkataan madi ataupun mudhari'. Hanya nak diterangkan kedudukan jamak ya. Ashabu tu. Ashabu tu namanya jamak taksir. Ya, jamak taksir. Sebab ya, jamak muzakkar dia ada wa nun dan ya nun. Tapi jamak taksir dia tidak ada. Ya.
Ada satu lagi jamak namanya jamak muannas salim. Jamak muannas salim ni dia tandanya satu je, alif ta. Ya, alif ta tu jamak muannas salim. Ya. Kalau tak ada alif ta, ya, tak ada waw nun, tak ada ya nun, mesti yakin letakkan jamak taksir. Ya. Itu penting tu. Nak mengenal jamak taksir, sebab jamak taksir tak ada tanda. Kita kena tahu apa itu jamak muzakkar salim dan apa itu tanda jamak muannas salim. Okey, satu lagi dalam ayat ni perkataan yauma izin, ya. Yauma izin ni dua perkataan, satu yaum. Yaum tu makna hari. Ya. Yaum, ya. Itu hari. Izin, izan, izin ataupun kalau tak ada yaum di izan. Izan tu satu perkataan. Itu dikatakan yauma izin pada hari itu. Ya. Dua perkataan, yauma dengan izin. Kalau tak ada yauma, dia bunyinya atas izan. Ya. Okey, kita sambung lagi ayat 25, ya. Ayat 25. Wa yauma, dan pada hari. Tasyaqqaqu, ia pecah belah. As-sama'u, oleh langit. Bil ghamam, dengan awan mega. Wa nuzzila, dan telah diturunkan ia al-malaikatu, akan malaikat-malaikat. Tanzila, sungguh turun. Semak semula. Wa yauma tasyaqqaqu, dan pada hari ia pecah belah as-sama'u, oleh langit. Bil ghamam, ya, dengan awan mega. Wa nuzzilal malaikatu tanzila, dan telah diturunkan ia akan malaikat-malaikat sungguh turun. Ya. Ini yang akan berlaku, ya, pada hari kiamat. Yang mana malaikat, yang mana langit, ia akan, ia pecah belah. Di situ bersama dengan awan mega. Ya. Dengan keadaan awan mega yang tebal. Di situ juga turun, pada masa itu juga turun para malaikat di tiap-tiap langit, turun. Ya, sungguh turun, yaitu pada hari kiamat nanti. Ya. Ini nak menerangkan, ya, hari kiamat. Baik, di sini ada satu perkataan, malaikah ni jamak apa ni? Boleh jawab, ya, buka mic, ya. Mic tu kena buka. Apa dia? Malaikah? Jamak taksir. Ya, jamak taksir. Macam mana boleh tahu dia jamak taksir? Ya. Tidak ada tanda, kalau nak lebih tepat, tidak ada tanda jamak muzakkar salim, dan tidak ada tanda jamak muannas salim. Macam tu. Ya. Itu lagi tepatlah cara jawab macam tu. Mana tidak ada tanda jamak muzakkar salim dan tidak ada tanda jamak muannas salim. Jadi jamaknya namanya jamak taksir. Ya. Baik, ayat yang selanjutnya, ayat 26, al-mulku, kerajaan.
Yauma izin, pada hari itu, al-haq adalah benar. Lirrahman, bagi Tuhan yang Maha Pemurah. Wa kana, dan adalah ia, yauman, satu hari, alal kafirin, atas orang-orang yang kafir, asiro, yang susah. Semak semula. Al-mulku, kerajaan, yauma izin, pada hari itu, al-haqqu adalah benar. Lirrahman, bagi Tuhan yang Maha Pemurah. Wa kana yauman, dan adalah satu hari, alal kafirin, atas orang yang kafir, asiro, ya, amat payah. Ya, amat payah, amat susah, atau amat sukar pun boleh. Tiga-tiga itu, ya, itulah lingkungan asiro. Pada hari kiamat besok, ya, kerajaan milik Allah. Kalau di dunia ni, ya, masing-masing negara, ya, ada ketua kerajaan. Ya. Besok pada hari kiamat, kena ingat, ya, raja ataupun kerajaan hanya milik Allah. Pada masa itu, kalau nak tahu, yang paling susah menghadapi hari itu ialah orang-orang kafir. Orang kafir yang paling susah sekali menghadapi hari itu. Sebab apa? Ya, di dunia mereka sudah bersenang lenang, ya, dengan kekufuran mereka. Di akhirat besok, yang mereka tak percaya dahulu kat dunia, mereka akan menghadapi satu hari yang sangat sukar. Dikatakanlah asiro. Ya. Rabbi yasir wala tu'assir. Kan? Asiro tu daripada tu'assir tu. Ya Allah, mudahkanlah. Ya Allah, wala tu'assir. Dan jangan engkau sukarkan. Ya. Baik, kita tengok di sini. Perkataan kafirin. Jamak apa ni? Kafirin. Cuba sebut. Jamak apa? Kafirin. Buka mic nak cakap. Jamak muzakkar salim. Apa tanda dia? Ya, yanun. Itu dia. Ya, yanun. Itu jamak muzakkar salim. Sebab ada ala. Alal kafirin. Ala tu huruf jar, kafirin ni majrur. Kafirin. Kalau tak ada ala, apa bunyi kafirin? Kafirun, ya. Kafirun. Kafirun. Okey, kita sambung lagi ayat 27. Wa yauma, dan pada hari. Ya addu, ia menggigit. Ia menggigit. Az-zalimu, oleh orang yang zalim. Ala yadaihi, atas dua tangannya. Yaqulu, ia berkata, ya laitani, wahai, alangkah baiknya jika aku. Wahai, alangkah baiknya jika aku. Tengok ya, dalam Quran ni kita ada jumpa satu perkataan lagi yang hampir sama. Satu bunyinya ya waila, ya waila, ya wailat, ya wailatan, ya waila, ya wailata. Ya.
Kalau bunyi while, wa yalam, while, itu wahai celakanya. Wahai celakanya aku. Ya, kalau ada waw. Kalau tak ada waw, dia terbalik. Ya, wahai alangkah baiknya jika aku. Terbalik. Tapi kalau ada waw, ya wailana contohnya. Ya, itu maknanya wahai celakalah kami. Ada waw ya lam. Ya. Itu while, ingatkan while. Itu dua perkataan tu. Jangan keliru dalam meletak makna, ya. Sambung, ittakhaztu, telah mengambil aku, ma'ar rasul, bersama rasul, sabila, akan jalan. Baik, saya mak semula. Wa yauma yahuddu zalimu, dan pada hari ia menggigit oleh orang yang zalim. Yang zalim ni yang kafir itulah. Disebut sebagai perbuatan mereka ni zalim. Menzalimi diri sendiri kerana mempersekutukan Allah, mengkufuri rasul-rasul, ya. Besok pada hari kiamat, ya, orang zalim ni akan menggigit ala yadahi, dua tangannya atau dua tangannya. Macam, ya, biasa orang geram, dia boleh gigit jari dia, kan? Kerana geram tu tadi, dia gigit jari dia. Jadi di sini nak menunjukkan macam mana menyesalnya dia gigit dua jarinya, dua tangannya. Dua tangan tu mana dua jari, ya, bukan lengan. Mana kalau yadaihi, dua tangannya tu maksudnya dua jarinya. Dua tangan jari tu. Yaqulu, ia berkata, ya laitani, wahai alangkah baiknya jika aku, ittakhaztu, telah mengambil aku, ma'rasuli, bersama rasul, sabila, akan jalan. Maksudnya kalau alangkah baiknya kalau dulu kat dunia aku mengambil jalan bersama rasul. Mana sunnah rasul lah. Kalau aku ikut rasul dulu, tak adalah macam ni. Ya, kenapalah aku dulu dustakan rasul, aku tentang rasul. Ya. Kena faham tu. Maknanya rugilah mereka yang di dunia dulu tak mengambil jalan bersama rasul. Jadi bersyukur kita kerana kita kita dapat arah jalan ke situ. Ya. Syukur kita. Ya. Lagi sambung lagi, ya. Ayat yang ke-28. Ya wailata. Ini ada wail pula. Tadi pun nak sebut, ya. Ya wailatan. Ya wailata. Wahai celakanya aku. Ya wailata, wahai celakanya aku. Laitani, kiranya aku. Lam, tidak. At-tahis, aku mengambil. Pulana, akan si Fulan. Khalila, sebagai teman. Satu lagi. Lakot, demi sesungguhnya. Adollani, telah menyesatkan ia akan daku. Ani zikri, dari peringatan.
bracket Al-Quran. Ba'da sesudah. Is di waktu. Ja'ani telah datang ia kepadaku. Wa kana syaitan dan adalah syaitan lil insani bagi manusia khalila yang menyesatkan. Sorry. Khuzula yang menyesatkan. Ya. Baik, saya masuk mula ya. Ayat yang 28. Ya wailata, wahai celakanya aku. Laitani, kiranya aku lam attahis, tidak aku mengambil fulana khalila, akan si fulan sebagai teman. Nampak? Ya, teman ni kadang boleh membawa ke surga dan kadang boleh membawa ke neraka. Ya, itu menyesalnya ahli neraka ni salah satu daripada perkataan dia, ya, alangkah baiknya kalau aku dulu tak jadikan si fulan tu teman aku, kawan aku. Ya, dialah puncanya aku ikut, dialah aku sesat. Punca dialah aku masuk neraka. Itu maknanya kalau nak tahu. Ya. Di akhirat besok menyesal. Kalau aku tak jadikan si fulan itu sebagai teman, tak adalah aku jadi senasib macam ini. Itu bahasa dia. Laqad adallani, demi sesungguhnya telah menyesatkan ia akan daku anil zikri. Ia akan daku dari zikri. Zikri mana peringatan, maksudnya ialah Al-Quran. Ya. Dia telah menyesatkan aku. Ya, dari aku mengikut Quran. Maknanya, ya, kawan tadi telah membawa jauh daripada mendekati Al-Quran. Ini kawan yang menyesatkan. Ba'da iz ja'ani, sesudah di waktu telah datang ia kepadaku. Peringatan tu sudah datang kepadaku. Tapi kawan-kawan ini telah menyesatkan aku, menjauhkan daripada Quran. Terkadang juga kita boleh bayangkan begini. Macam kadang kita ada kawan-kawan, orang-orang yang bukan Islam. Dia nak Islam. Dia suka Islam. Tapi, dikekang oleh kawan-kawan yang masih kafir lagi dan juga keluarga mereka. Menyebabkan dia pun tak jadi nak masuk Islam. Ya, dia tahu Islam benar, Quran benar. Tapi, yang menghalang tu, cukup ramai. Itu dikatakan, kalau dulu aku tak ikut si fulan tu tak adalah sesat macam ni. Ya. Dialah yang menyesatkan aku. Aku dah datang peringatan kepadaku, tapi aku tak ikut. Wa kana syaitanu lil insani khuzula, dan adalah syaitan itu bagi manusia yang menyesatkan. Itu ceritanya. Ya. Baik, yang akhir sekali kita nak sebut perkataan yang biasa-biasa ya. Akhir sekali kana tu. Kana madi. Mudhari'nya apa? Kana mudhari'nya yakunu. Amar kun. Nahi la takun. Ini yang biasa kena ambil tahu ya. Sebab kana ni kita jumpa berulang-ulang. Ulang balik. Kana yakunu, lagi amar kun, nahi la takun. Ya. Okey, sampai situ dulu kita punya kuliah. InsyaAllah kita akan sambung semula akan datang sampai ayat 40 ya. Tandakan sampai ayat 40. Bal kanu la yarjuna nusyura. Cari ayat 40. Bal bahkan kanu adalah mereka
La yarjuna, tidak mereka mengharap. Nusyura, hari kebangkitan. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa tarafan nahar wa ja'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin.